Hello, hai semua. Assalamualaikum. Okey, hari ni saya nak kongsikan resepi best yang saya selalu buat pada setiap awal bulan, iaitu resepi Maggi goreng bila kau dapat gaji. Saya sebenarnya tak tahu nak namakan resepi Maggi goreng apa, tapi setiap dapat gaji, setiap kali saya dapat gaji, memang saya akan buat Maggi goreng favorite saya. So that's why saya namakan resepi Maggi goreng bila kau dapat gaji. Kelakar kan? Okey, bahan-bahannya adalah seperti berikut. Seekor ketam. Kemudian, dua ekor sotong. Peha ayam satu. Dan tiga ekor udang. Okey, selain daripada itu, kita perlukan satu sudu cili blender, setengah sudu sebut kari ayam, ya, setengah sudu sebut kari daging dan juga setengah sudu sebut ketumbar. Kemudian kobis, sayur apa-apa pun boleh ya. Kemudian dua sudu besar gula. Okey, ketam, udang, ayam, sotong, ini saya dah cuci bersih ya. Lima biji bawang kecil, bawang merah. Ini lima biji. Lima ulas bawang putih dan juga halia 2 inci. Okey, ketiga-tiga bahan ini saya akan tumbuk kasar sekejap lagi. Okey, lemon untuk hiasan, telur, tomato, tomato cherry. Ini pun untuk hiasan. Dan limau kasturi pun untuk hiasan. Okey, cili api 4 biji. Ini saya akan tumbuk-tumbuk kasar je cili api tu. Kemudian bawang untuk hiasan. Kicap pedas masuri, kemudian oyster sauce satu sudu, mie goreng ya, mie goreng, kemudian tepung bestari ya, tepung yang best. Seterusnya saya akan buat perapan untuk ketam, ayam dan sotong. Okey, saya akan masukkan sedikit garam. Kemudian sedikit serbuk kari ikan. Ya, separuh sudu serbuk kari ikan, separuh sudu serbuk kari ayam. Kemudian separuh sudu serbuk jintan putih dan separuh sudu serbuk jintan halus. Ya, yeah, and kemudian saya gaul-gaulkan semua. Kemudian saya akan ketepikan ya, yeah, kesemua yang saya dah perap ni saya akan ketepikan, dan last sekali saki-baki daripada perapan ni baru saya akan masukkan udang pula. Ini untuk hiasan aja ya. Jangan makan pula ya. Mie Maggi dah pun mendidih ya. So saya angkat dan toskan. Okey, kemudian balance perapan tu saya akan perap untuk udang pula. Okey, selepas ni saya akan salutkan ketam, ayam dan sotong ini dengan tepung bestari.
Okey, sekarang saya masukkan ketam, ayam. Okey, ayam ni terlalu besar. Nanti saya akan kelarkan sampai ke tulang supaya semua bahagian ayam tu masak. Ya. Yeah. Sotong. Okey, saya masukkan tepung bestari. Okey, tepung bestari ni tepung yang paling best untuk anda nak goreng ayam ke, untuk nak buat sotong celup tepung ke, udang celup tepung ke. Tepung bestari ni memang best lah. Memang best, ya. Kalau dekat Malaysia dalam RM7 ke, RM7 ke, RM6.5 macam tu lah. Tapi kalau dekat Singapura $6 tau. Kalau $6, 6 kali 3 RM18 duit Malaysia. Tapi tepung bestari memang best, memang sedap. Masaklah apa-apa, ayam goreng ke apa ke, memang sedap. Sedap gila. Okey, untuk menggoreng, anda pastikan minyak betul-betul panas, baru anda masukkan apa yang anda nak goreng, ya. Okey, untuk sotong, anda jangan goreng terlalu lama, ya. Janganlah goreng sotong tu sehingga ia mengecil. Ya, itu dah overcook. Sebab sotong dia hanya masak sekejap saja, tak lama. Sekejap saja, dalam 5 minit macam tu. 5 minit, 5, 6, 7 minit macam tu lah. Then dah boleh angkat. Saya tak banyak sangat, saya tak pandai sangat ilmu tentang masak ni. Tapi apa yang ibu saya ajar, saya boleh kongsikan dengan anda, ya tak? Bawang merah, bawang putih dan halia saya tumbuk kasar. Okey, kemudian panaskan kuali, masukkan minyak. Okey, minyak ni saya tak guna minyak baru, ya. Saya guna minyak yang saya goreng ketam ayam tadi tu. Guna minyak yang anda goreng tadi supaya dia lagi sedap. Okey, jangan guna minyak yang baru. Terpulanglah pada anda nak guna minyak baru ke. Tapi kalau nak sedap, anda kena guna minyak yang anda goreng kurapan tadi. Okey, kemudian okey, bila dia dah garing, okey, boleh nak masukkan udang. Ya, anda masak udang. Okey, udang ya. Kalau kita makan dekat luar, jarang-jarang kan diorang cuci belakang udang tu, buang tai udang. Kalau anda nak masak untuk keluarga, buanglah tai yang dekat belakang udang tu, ya. Okey, masukkan satu sudu chili blender. Okey, kemudian saya masukkan 2 paket cili bilis, ya, itu yang dalam Maggi tu saya masukkan. Kalau anda tak nak pedas, ya, jangan masukkan satu pun cukup, ya, sebab cili paket yang dekat dalam Maggi tu memang pedas, ya. Dia cili sambal bilis, sambal ikan bilis. Okey, kemudian saya masukkan kicap manis pedas. Saya suka pedas. Kalau anda tak suka pedas, anda masukkan kicap manis sahaja, ya. Anda nak manis ke, anda nak pedas ke, ikut pada cita rasa anda, okey. Yang saya masak ni untuk pedas. Okey, kemudian saya masukkan satu sudu besar sos tiram. Ini saya agak-agak je lah, satu sudu besar. Okey, kemudian kacau.
kalian kacau. Saya minta maaflah kalau bahasa Melayu saya ni tunggal langgang sikit. Tapi yang pastinya bahasa Melayu saya A1, Cikgu Roni ajar. Okey, kemudian masukkan setengah sudu rempah kari ayam, rempah kari daging dan juga serbuk ketumbar. Saya harap mak saya tak tengoklah video saya ni, video masak Maggi ni, sebab mak saya tak bagi saya makan Maggi. Okey, kemudian saya masukkan cabai burung ya. Dan saya masukkan gula 2 sudu besar. Dan saya kacau. Seterusnya saya masukkan air sedikit sahaja ya, saya masuk. Kemudian saya masukkan kubis dan kemudian saya masukkan mi Maggi yang saya dah rebus dan saya kacau dan kemudian saya masukkan ketam, sotong, ayam yang saya dah goreng tadi saya masukkan. Okey, lepas tu saya tak goreng lama ya, sekejap saja dan lepas tu dah boleh angkat. Okey, kacau. Okey, dan last kali saya masukkan daun bawang. Kemudian saya masukkan bawang goreng yang dah ada dekat dalam Maggi goreng tu ya, saya masukkan bawang goreng. Okey, ada 2 paket ya Maggi bawang goreng tu. Ya, anda masukkan. Okey, dah siap. Maggi goreng bila kau dapat gaji. Okey, selepas ni saya terus hidang ya ke dalam plate. Sekarang saya nak goreng telur mata kerbau. Okey, panaskan kuali, masukkan minyak. Pastikan minyak dah panas, baru masukkan telur. Jadi Maggi ni meriah betul ya. Ada ayam, udang, sotong, telur. Akhir kata daripada saya, selamat mencuba resepi saya, iaitu resepi Maggi goreng bila kau dapat gaji. Okey, bye. Assalamualaikum.